Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. eksperimental ataupun pure eksperimental. Hai, assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Apa khabar cikgu-cikgu di kantin? Teacher Rita, cikgu Hai, Sipa. hai, hai. Cikgu Ani. Apa khabar? Okey, sekarang ni kita sedang bersiaran di channel Cikgu Norshima Bahasa Melayu STPM. Okey, ha, jangan terkeliru bukan channel Teacher Rita, bukan Sains Sukan. Sudah tamat tadi. Sekarang kita bersama Cikgu Shima pula dalam subjek bahasa Melayu. Jadi kena cakap Betul-betul ikut kehendak bahasa Melayu Kalau tak nanti cikgu Shima akan tegur Cikgu Zalina nanti Salah tu predikat dan subjeknya ha. Alamak Itu <laughs> okey. Hmm. Ha, okay okay. Ha, Jadi sebelum kita teruskan Kelas kita, ha, mulailah kiranya Kita mulakan majlis ilmu kita Dengan bacaan Al-Fatihah untuk pelajar-pelajar Islam Dan doa mengikut agama Masing-masing untuk pelajar-pelajar Pelajar-pelajar yang bukan beragama Islam Al-Fatihah Amin amin amin. Semoga kelas kita pada hari ini uh, dirahmati Tuhan dan segalanya berjalan dengan lancar sepanjang sesi perkongsian ilmu kita pada hari ini. Alright, jadi cikgu, uh, perkenalkan cikgu walaupun pelajar dah tahu cikgu nak perkenalkan diri juga. Cikgu Zalina Basir yang bertugas sebagai moderator pada hari ini. Okay, dan kita sedang bersiaran uh, secara langsung dalam channel Cikgu Guru Nur Shima. Okay, untuk subjek bahasa Melayu, eh, Cik Guru Nur Shima daripada sekolah, uh, daripada sekolah college tingkatan enam uh, kota Kinabalu. Dan bersama-sama kita, kita ada teacher Rita dengan subjek sains sukannya. Uh, dan kita ada Cikgu Aini dengan subjek KMK-nya yang telah bersiaran pada hari semalam. Teacher Rita baru je lepas tadi. Okay, eh, jadi kita sama-sama Hari ini uh, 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 bersama-sama dengan Cikgu Nohshima. Okey, ayang uh, se seorang guru yang sangat berpengalaman uh, dan hari ini Cikgu Nohshima nak kongsikan dengan kita tajuk apa tu? Ulangkaji morfologi bahasa Melayu. Ha, ulangkaji morfologi bahasa Melayu. Jadi pelajar semua mesti dah tahu apakah kalau kita sebut terma bahasa uh, morfologi tu. Ha, eh, jadi nak fokus tentang apa? Pelajar mesti dah tahu kan? Cikgu Zalina ni macam ingat tapi macam dah lupa pula morfologi ni apa. Ha. Okay, ha, jadi pelajar kena ready lah ha, dengan nota-nota, ha, dengan alat tulis yang sepatutnya, ha, dengan latihan yang perlu ha, untuk ha, take note. Ha, eh, untuk ha, bersedia untuk respon dalam soalan-soalan yang Cikgu Cima akan berikan nanti. Alright. Seterusnya, Uh, dalam kelas kita juga nanti uh, cikgu harap semua pelajar uh, yang ingin menghatakan komen sila gunakan bahasa yang sopan dan pastikan menggunakan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum kerana komen yang terpilih akan dinaikkan di skrin dan cikgu percaya pelajar yang hadir hari ini merupakan pelajar yang cemerlang jadi tunjukkanlah disiplin yang baik okey di sini cikgu nampak ada uh, Pelajar-pelajar, kat sini ada Nurul Rabiha, Kathleen, Nicholas, Lydia, Eng. Eng datang lagi ya. Eh. Ha, bagus Eng ni. Dayan, Puja. Ha, Cikgu Shima ada Puja di sini. Cikgu Zalina rasa macam baru sebut je nama Puja ni. Macam cerita Hindustan gitu you all. Ha ha, hjaz, hjaz, hjaz. Ha, Pritiangga, Pritiangga. Aini Hikmah. Ah, ha, kita ada Rebecca, Diane, Tristan Hi Tristan dan di Simon. Mm ha, -hmm. ah, okey, kita ada pelajar-pelajar ni. Dan tolong panggil rakan-rakan yang lain untuk bersama-sama sertai kelas tuition Cikgu Shimani, ramaikan lagi sebab kita nak buat mm -hmm. ulang kaji ni eh. Tak lama lagi nak exam mm -hmm. nanti Cikgu Shim akan bagi tahu bila tarikh sebenar peperiksaan tu kan. Ha kalau nak kira-kira kan dah tak sampailah. Ha dah tak sampai 30 hari dah, tinggal 23 hari je lagi. Ha seram pula cikgu. Okay, mm -hmm. so selamat. <laughs> Okey, so tak ada, ha, tak ada jadual. <laughs> uh, <laughs> tak ada jadual. Tak apa ada cari sendiri. Lah pula. <laughs> Okay so uh, seterusnya cikgu juga uh, akan uh, berikan eh dalam sepanjang kelas kita nanti kita nanti cikgu akan berikan uh, lima kod satu aksara dan empat angka so get ready uh, kod tu untuk apa untuk rekod uh, mata kredit Ayu Okay uh, bagi kelas live kita pada hari ini so get ready sentiasa bersama dalam kelas ini daripada awal hingga akhir eh Ah ha, so cikgu Zainal akan beri bila, -bila lah Kalau cikgu ingat sekarang, cikgu bagi sekarang. Cikgu rasa sesuai nanti cikgu bagi hujung. Ah ha, kena tunggu sampai hujung. Ha, jadi get ready sahaja. Alright. Jadi seterusnya pelajar juga akan diberikan link untuk merekod mata kredit rayu dan juga link e-sijil di akhir kelas nanti. Eh ha, jadi siapa-siapa yang nak claim uh, link uh, claim sijil uh, dan juga ah uh, rekod mata kredit tu Okay, pastikan anda mempunyai uh, uh, menggunakan alamat email e-didik. Tapi kalau link sijil ni kita boleh guna uh, email e-didik, boleh guna email MOE, boleh guna email apa tadi? My Guru ataupun My Jawi. So kalau uh, nak tahu apa tu My Guru dan My Jawi ni baru lagi. Jadi pelajar boleh explore uh, dan cuba uh, cuba mohonlah untuk mendapatkan email-email uh, tu. Eh, sebenarnya tak rugi kalau kita ada banyak banyak email eh akan memberikan manfaat kepada pelajar nanti akan datang. Alright. jadi seterusnya cikgu harap pelajar uh, fokus eh, sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey, uh, uh, tanpa melengahkan masa lagi, cikgu jemput uh, cikgu Nor Syima untuk memulakan kelasnya. Dipersilakan cikgu Shima. Terima kasih kepada moderator bertugas. Okay, uh, sebelum Cikgu Shima um, kongsikan uh, slide, Cikgu Shima ingin mengucapkan jumpa terima kasih kepada pelajar. Uh, kita ada admin, admin SPM Selangkah uh, Li sentiasa hadir tu memberikan sokongan kepada pelajar Bahasa Melayu yang turut memberikan sokongan datang mendengar uh, perkongsian Cikgu Shima hari ini. Uh, Okey, sebab Tiga, 23 hari kan 23, 23 hari lagi yeah, ah, hmm. 23 hari lagi kamu akan menduduki peperiksaan semester 2 ah, jadi macam berdebar debar cikgu Shima pun berdebar sebab biasanya uh, subject uh, semester 2 ni orang kata uh, paper killer paper begitu kat rumah macam yang itulah paper oh, yes yeah, killer paper yes killer paper sangat hmm. sangat um meng, mengujakanlah dan Uh, selain mengujahkan rasa macam berdebat macam macamlah perasaan Mendebarkan uh, Mendebarkan betul uh, Okey, alamat uh, Sabar sabar Alamak Eh uh, tak nampak dah tak nampak dah tu Jangan dulu sabar dulu <laughs> yeah. Sekejap ya Jadi untuk hari ini fokus Cikgu Shima uh, Cikgu Shima ambil bidang morfologi sahaja Okay sudah nampak ke slide Okey Okey. baiklah Uh, slide ini, okay, uh, slide ini ya, okay, tajuk kita ialah ulang kaji bahasa Melayu 910 Palang 2, tajuk Uh, ataupun bidang yang diberi fokus ialah morfologi sebab pelajar tahu untuk bahasa Melayu semester dua ini dia punya uh, soalan tu berfokus kepada dua bidang sahaja iaitu bidang morfologi dan bidang sintaksis. Dalam tempoh 50 minit kiranya macam 50 minit bersiaran ini sebenarnya okay, tidak mungkin kita dapat membincangkan soalan dua bidang ini ya dalam tempo ini. Jadi macam nanti jadi cacah merpa kita terkejar-kejar masa. Jadi cikgu bagikan ini kepada dua macam uh, dua slot lah. Jadi untuk siaran minggu ini kita bincangkan soalan dalam bidang morfologi. Ah, jelaskan. Jadi kita cuba lupakan dulu bidang sintaksis. Kita fokus dulu bidang morfologi. Okay? Baik. Anda lagi. Okey. Untuk menguasai uh, untuk menguasai uh, tata bahasa ni sebenarnya pelajar perlu juga memahami, menguasai hierarki tata tingkat tata bahasa Bahasa Melayu semester 2. Okey. Dan ini ialah hierarki tata bahasa yang uh, perlu dikuasai oleh pelajar dan ini sebenarnya kreditlah kepada Cikgu Juni Joni Johnny Hussain. Okey, salah seorang guru akademik bahasa Melayu uh, di Kolej Tingkatan 6 Kota Kinabalu Sabah. Jadi bila apabila menggunakan uh, hierarki tata tingkat ataupun uh, tata bahasa ni sebenarnya uh, secara tidak langsung pelajar akan uh, mengulang kaji tajuk ini dengan hanya menggunakan uh, peta ini sahaja. Uh, iaitu peta macam dia macam peta lah ni kan, peta peta minda. Ah uh, yang merujuk kepada hierarki atau tata tingkat tata bahasa bahasa Melayu iaitu kalau pelajar masih ingat dua bidang yang dipelajari itu bidang morfologi dan bidang sintaksis kalau bidang morfologi pelajar akan belajar berkaitan uh, morfem dan kata itu bidang morfologi kalau bidang uh, sintaksis pelajar akan belajar frasa klausa ayat. Jadi untuk menguasai bidang sintaksis ni, ini kira macam uh, level yang agak sukar. Uh, asasnya pelajar perlu menguasai bidang morfologi. Di dalam bidang morfologi, sepatutnya dalam tempo 23 uh, hari ini, uh, sebelum menduduki peperiksaan STPM, pelajar perlu sudah ada dalam genggaman Apakah yang dimaksudkan dengan bidang morfologi? Apa yang dimaksudkan dengan morfem? Lepas tu morfem tu terbahagi kepada berapa? Ha, ini morfem kalau lihat di sini terbahagi kepada dua. Satu morfem bebas yang bertaraf kata. Maknanya di sini apa-apa perkataan memang akan dianggap sebagai morfem bebas dan bila kita rujuk kamus dewan, eh ada maksudnya. Jadi itu dianggap sebagai morfem bebas. Manakala morfem terikat ini kalau di sini dibahagikan kepada morfem terikat satuan, morfem terikat terbahagi, morfem terikat kompleks. Untuk memudahkan ni tips, untuk memudahkan pelajar tu ingat apa yang dimaksudkan, apakah yang dimaksudkan dengan morfem terikat ini? Okey. Apa-apa perkataan yang menerima sisipan? ataupun sisipan ha? ataupun kata akar itu pun masih dianggap sebagai morfem terikat. Maknanya morfem itu tidak boleh berdiri sendiri. Morfem terikat ini memerlukan morfem terikat lain untuk berdiri dan membentuk kata. Apa contoh morfem terikat satuan? Contoh di sini di bawah ini ialah berter apa-apa imbuhan yang ada satu sahaja maka itu dipanggil sebagai morfem terikat satuan. Sama juga dengan sisipan. Contohnya gemuruh. Itu pun dianggap sebagai morfem terikat satuan sebab sisipannya ada satu di sana. Ha, um. Okey. Kemudian morfem terikat terbahagi ada tiga. Okey jadi bila sebut morfem terikat terbahagi ni pelajar kena ingat iaitu morfem terikat ini terbahagi kepada kean, peran dan bean pe Okey dan membentuk kata nama. Kenapa dia terbahagi? Berbeza dengan morfem terikat satuan. Morfem terikat terbahagi, uh, imbuhan atau morfem yang digunakan itu contohnya kean mesti digunakan serentak. Okey. Terserentak barulah dianggap sebagai morfem terikat terbahagi dan akan menjadi golongan kata nama. Manakala morfem terikat kompleks ini ialah mana-mana morfem yang uh, menggabungkan dua atau lebih morfem. Contohlah memper, diper, memperkan, uh, mengi, mekan. Itu semua yang dianggap sebagai morfem terikat kompleks. Jadi selesai menguasai morfem nanti pelajar akan belajar kata. Ini pun perlu dikuasai oleh pelajar Apabila pelajar kata, pelajar akan belajar Sebelah kiri golongan kata Sebelah kanan bentuk kata Golongan kata kita guna Kita guna apa tu formulanya ialah kan ha. Kalau untuk bentuk kata kita guna formula TTMG Kan TTMG Kan TTMG Mesti hafal itu Okey selepas itu pelajar menguasai pula frasa. Okey kalau frasa ni dari mana datang frasa ni? Sebenarnya frasa ini datang daripada golongan kata iaitu kata nama akan membentuk frasa nama. Kata kerja membentuk frasa kerja. Kata adjektif membentuk frasa adjektif. Kata tugas akan membentuk frasa sendi nama dan frasa keterangan. Okey. Seterusnya apabila sudah menguasai golongan kata dan jenis perasa apa tu perasa kemudian kita beralih pula kanan okey dalam um, uh, dalam uh, frasa ni kita boleh bina frasa ini maknanya satu perkataan tu kita boleh kita berpotensi untuk diperluas bunga bunga cantik gadis gadis jelita ibu ibu satu perkataan tambah saya Atau kita boleh tambah, ibu kesayangan saya, ibu uh, tiri, okay? ibu uh. kita boleh tambah dari satu perkataan. Contoh kucing: kata nama, frasa nama, kucing comel, uh, kucing siam comel itu dianggap sebagai frasa nama. Tidak ada binaan uh, subjek, tidak ada binaan predikat. Itulah frasa. Okay. Dan kita lihat bagi binaan perasa selalu ingatkan kepada pelajar kalau rumus untuk binaan perasa ni binaan perasa kah binaan klausa binaan kata kah biasanya akan menggunakan lambang campur itu. Okay. Campur. Contoh dalam binaan perasa nama biasanya ada inti campur inti. Contohnya ialah ibu bapa. Dan kita mau tahu itu itu perasaan nama, kita boleh sisipkan dengan ah, kata hubung dan ibu dan ah, ayah udah dan darah maka kita tahu itu ialah binaan prasa nama kenapa cikgu tekankan di sini sebab ada pelajar dia keliru dengan ke uh, apa tu ke kata majmuk Ah kata majmuk dia dua perkataan tau contoh sapu tangan kadang-kadang pelajar akan keliru eh sapu tangan ni kata majmuk ke prasa nama okey kalau kita letak sapu dan tangan sudah membawa maksud lain. Sedangkan kalau untuk kata majmuk, dua perkataan itu apabila bergabung akan membawa makna yang baru. Sapu dan tangan tidak ada kaitan, tetapi apabila bergabung sapu tangan sudah membentuk makna baru. Kita taulah kan sapu tangan tu sejenis kain, perca untuk lap-lap kan. Nah, jadi ini pun ilmu yang perlu dikuasai oleh pelajar supaya pelajar dapat bezakan uh, prasa nama binaan. Binaan itu binaan binaan prasa itu dengan kata majmuk. Seterusnya nanti uh, belah, uh, pelajar akan belajar pula klausa. Istilah yang perlu dikuasai oleh pelajar uh, dalam tajuk klausa ada klausa bebas, ada klausa tak bebas. Okey. Kemudian dalam ayat ada golongan ayat, bentuk ayat, susunan ayat, ragam ayat, jenis ayat. Proses penerbitan ayat, okay? Selesailah yang ini hierarki atau tata tingkat tata bahasa. Ini sebenarnya cara paling cepat untuk ulang kaji uh, tajuk bahasa Melayu ini. Okay, bye. Analisis kertas bahasa Melayu 910/2 STPM dari 2000. Cikgu tulis di sini 2000. Pada mulanya 2015 sehingga 2019. Tetapi uh, cikgu tambah pula lagi di sini sebab apa? Uh, cikgu sudah dapat soalan peperiksaan um uh, ulangan dan juga peperiksaan uh, STPM sebenar 2020. Jadi inilah uh, analisis yang telah saya uh, buat. Jadi dalam erti kata lain, bidang morfologi yang ingin kita bincangkan ini pelajar hanya ini sahaja iaitu 1.1 definisi bidang morfologi, kemudian 1.2 bentuk kata, 1.3 golongan kata, 1.4 proses pembentukan kata. Empat ni perlu dikuasai dalam bidang morfologi. Jadi soalan peperiksaan bahagian E, soalan satu sehingga mungkin soalan tiga belas atau mungkin soalan dua belas, soalan satu objektif sampai soalan tiga belas atau dua okay? belas, Kenapa cikgu cakap sekejap 13, sekejap 12 Kita tengok ini jumlah soalan ini 2015 hanya ada berapa? 6, 7, 8, 9 Maknanya soalan itu soalan objektif 1 Sehingga 9 sahaja bertanya bidang morfologi okay. Dalam tahun 2016 kita dapati Ada 10, 11, 12 tiba-tiba naik sudah Maknanya soalan objektif 1 Sehingga soalan objektif 13 sahaja bertanyakan Soalan bidang morfologi Uh, 2017 pun sama juga, okay. Tetapi soalan uh, 2017 tidak bertanya definisi bidang morfologi, banyak tanya soalan golongan kata. Uh, ingatkah apa formula golongan kata tadi? Kan, tang, macam kan tang, kan ataupun tang, oh gitu. Seterusnya tahun 2018 pun kita dapati bahawa so bilangan soalan sudah bertambah daripada 13 jadi berapa? 14 soalan. Soalan bahagian ini orang kata level dia rendah. Jadi patut ya kalau soalan itu ada 13 soalan, cuba dapatkan ataupun cuba capai KPI, KPI itu kena capai betul 10. Kalau betul semua syukurlah alhamdulillah. Okey. Kemudian 2019 kita lihat di sini 3 4 5 6 7 8 9 10 11 dah dikurangkan jumlah soalan tersebut akhir sekali tahun 2020. Okey, soalan ini sudah bertambahkah 5 6 7 8 9 10 11 11. Tengok dia antara Berkurang. 13 hingga 11 soalan. Okey. Baik, yang ini analisis kertas bagi ulangan Okay, sama juga uh, kertas ulangan ini mananya di sini kalau pelajar perasan bahagian yang uh, soalan yang apa soalan yang hot banyak ditanya ialah bidang morfologi golongan golongan kata hmm, golongan kata. Jadi janganlah pelajar keliru bentuk kata dengan golongan kata Sebab apabila soalan percubaan baru-baru ini dikemukakan Masih lagi pelajar itu menjawab bentuk kata dia pergi bagi contoh golongan kata Golongan kata dia pergi bagi contoh bentuk kata Macam boleh buat kerjaan tindakan kan? Okey <laughs> Okey Seterusnya Nah, Cikgu Syumah, sekejap, sekejap, sekejap Cuba ya, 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 Cikgu, uh, Cikgu Zalina nampak tadi ada bahagian A Jadi Cikgu Zalina nampak lagi ada nombor-nombor Jadi rasa-rasa macam nak bagi kod lah ha. Boleh ah, tak betul, nak bagi kod sekejap? Boleh, betul-betul ha. ah. Betul, silakan Okey Cikgu Zalina hmm. nak bagi kod Kod yang pertama ialah huruf A Dan kod yang kedua ialah nombor tujuh A tujuh Okey, okay. silakan Cikgu Shima. Terima kasih Cikgu Ina. Uh, ada kod sudah mentang-mentang tadi ada nombor jadi yeah. jangan keliru itu kod daripada moderator bertugas. Yang tadi pula analisis soalan dalam bidang morfologi. Okey, baiklah. Kita tengok ah uh, inbas semula untuk untuk uh, hari ini uh, soalan Cikgu Shima ni Cikgu akan rujuk sukatan pelajaran. Sukatan pelajaran ni ibaratnya satu panduan yang perlu dikuasai oleh pelajar. Kenapa dikuasai oleh pelajar? Okey, sebab soalan-soalan itu digubal atau disediakan berdasarkan sukatan pelajaran bahasa Melayu STPM. Kemudian Cikgu Shima akan mengimbas semula soalan peperiksaan STPM bahasa Melayu 910 Palang 2 ini dengan apa? Dengan melihat contoh-contoh uh, soalan peperiksaan STPM sebenar dan juga soalan uh, percubaan uh, dari mana dapat soalan percubaan tu uh, adalah sumbernya dan juga soalan daripada modul okey okay, jadi adakah anda sudah bersedia kena panaskan kena aktifkan jejari jemari anda hari ini ya okey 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 ready ready semua nak jawab soalan Ah, ya. Jadi sebelum uh, menjawab soalan, jom kita lihat dahulu, apakah sukatan pelajaran uh, dalam bidang morfologi ni. Apakah benda morfologi ini? Uh, okay, dalam bidang morfologi ini nanti, okay, hasil pembelajaran dapat menjelaskan konsep morfologi. Kenapa menjelaskan konsep morfologi? Akan ada soalan peperiksaan nanti bertanya jelaskan uh, konsep morfologi. Jelaskan morfem terikat. Jelaskan morfem bebas. Macam gitulah. Jadi di sana ada kaitan dengan hasil pembelajaran yaitu menjelaskan konsep morfologi dan konsep-konsep yang berkaitan dengannya. Oke, okay, konsep-konsep yang berkaitan dengannya itu yaitu tentang konsep alemop, konsep morfoni, morfoni Kemudian konsep kata. Seterusnya, mungkin ada bertanya, berikan contoh ataupun jelaskan konsep kata akar. Jadi, tengok apabila ada soalan begitu konsep-konsep yang berkaitan dengannya, ini termasuklah konsep kata akar. tahukah apa kok kata akar dalam bolehkah berikan contoh kepada cikgu? Contoh kata akar yang dipelajari yang telah diketahui oleh pelajar. Tolong Tolong tulis di ruangan chat kata akar. Ah. Ha. Silakan pelajar. Okey, silakan tulis apakah dia kata akar. Ha, kata akar. Jangan letak uh, morfem yang lain, morfem terikat lain, cikgu mau kata akar sahaja. Ah, ha. ha, ah ni Aiman. Ah, ha, ha. apa ni? Ah, ha, Dayan Dayana kata tani. Ah, ha, tani. Ha. Lagi Pri, Pretty ya, pretty ya, pretty Aha. kata tawa, tawa betul. Ah, lagi ah, lim, lagi. lim kata ambil. Ah, ambil. Ambil. ambil, ambil, ambil bukan kata akar sebab boleh berdiri sendiri. Ah, fadila, hmm. fadila kata itu. tapa, tapa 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 ah ha, bertapa sebab okay. selalu kita dengar ialah bertapa atau bertapa, ha tapa tu sebenarnya kata akar. Alright. Syah Syahira juang. Hmm. Ya betul, juang. Ah ha, juang. Betul. Lagi ni pretty lagi mudi. Pretty. Mudi apa? Kemudi. Mudi, ah ha, mudi kemudi lah. Ha. Sebab tu diletakkan kata apa tu ke hmm. di sana itu oh. terikat sana kemudi. Ah ha, lagi ayat. Ada lagi satu lagi kan? Is, isma daniel jerumus, jerumus terjerumus terjerumus. Ha, ah selalu kita letakkan jerumus terjerumus. Ah ha, jerumus hmm. dia tidak boleh berdiri sendiri. Ah ha, nampaknya pelajar sudah faham konsep kata akar sebab itu kata akar dimasukkan dalam morfem terikat sebab tidak boleh berdiri sendiri. Perlukan hmm. morfem terikat yang lain. Okey, jadi ambil tadi bukan kata akar, itu ialah kata dasar yang daripada kata tunggal. Dia boleh berdiri sendiri, ada makna sendiri. Okey, baiklah. Mari kita lihat soalan Bahasa Melayu 910 Palang 2, okey, bahagian E berfokus tajuk morfologi morfem. Okey, boleh baca, cikgu Ina boleh baca. Oh. Okey, apa dia? Soalan yang pertama. Ha, per pernyataan yang manakah yang benar tentang morfem terikat? Ha, nombor satu, mempunyai makna yang sempurna. Nombor dua, tidak boleh wujud tanpa kata dasar. Nombor tiga, unit tata bahasa yang bentuk kata. Dan yang keempat, unit tata bahasa yang terkecil yang mempunyai fungsi gramatis. Ah, ha, yang mana satulah ciri-ciri. Mau frame terikat ni ha. Tadi kan? Oh tadi Cikgu Syifa ha, baru je sebut kan. Ada jelas-jelaskan tadi. Hmm. Ha. Okay, so, tolong tolong pilih, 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 pilih jawapan eh. Ha. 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 A Kulis ke satu. B ke C ke D. Sebenarnya kan kalau soalan peperiksaan ni, aneka pilihan ni lah yang menyebabkan pelajar lambat menjawab. Kan? Hmm. Ha, ah, yeah. sukar. Hmm. Dia confused nak nombor satu betul tapi nombor dua salah. Daya ha? Dayana kata jawapan dia C dua dan S empat. Yes. Dua dan empat. Dan empat. Betul -betul ada tips ke? Kan? Cikgu Cikgu Ina mungkin ada tips. Macam mana kita nak uh, kenal pasti jawapan uh, eh, untuk menjawab soalan macam ni ni? Uh, mungkin ada tips. Kita hmm, kena cari salah yang salah. Mula saya lah. kita cari Apa yang ni? salah dulu Ataupun yang kita dah dah sure dah. Uh, yang mana satu tu Mesti betul. Ha, lepas tu hmm. nanti kita cari partner-partner dia yang, yang lain-lain tu. Ha, sama ada kita tahu dia salah atau betul kita tick dulu. Lepas tu nanti kita carilah partner dia sebab dia dua je kan. Ha. Uh -uh, okay. Ni semua pelajar jawab C si lah Cikgu Syima Oh semua okay Mari kita si. lihat. Kita lihat. Betul lah jawapannya ialah dua dan yeah, empat. Betul. Oh, hebat, oh, hebat, Tepuk-tepuk hmm. Tepuk, tepuk pengangkap. <laughs> ada <Adanya laughs> pengakap okey okey jadi kita lihat justifikasi kenapa jawapan uh, roman 1 tu betul betul kerana morfem terikat ini memerlukan morfem lain untuk berdiri sendiri jadi di sana mempunyai makna eh mempunyai makna dua tu ya eh? betul tidak boleh wujud tanpa kata dasar dua dua tu betul lah eh? maknanya di sini dia tidak boleh wujud tanpa kata dasar Okey, sebab itulah dua tu betul. Okey, kenapa pula empat betul? Betul, unit tata bahasa terkecil yang mempunyai fungsi gramatis. Apakah fungsi gramatis, fungsi gramatikal? Mananya di sini dalam fungsi gramatikal ini ada uh, uh, morfem terkait ini berfungsi sebagai imbuhan. Uh, imbuhan contohnya macam ber. Itu unit tata bahasa yang terkecil. Ber, kecil kan? Uh, atau el. Uh, sisipan. Sebab tu jawapannya ialah si tanya kepada pelajar. Hmm. Ini lagi. Masih lagi ha. morfem terikat. Lagi-lagi. Hmm. Lagi. Ha, yang ini Soalannya ayat yang manakah yang mengandungi perkataan yang menggunakan morfem terikat. Tapi pilihan jawapannya berbeza. Soalan sama. Ha. Ha, tengok. Ha. Nombor ha. satu. Pekan kecil itu bebas jenayah. Nombor hmm. dua. Borang ini untuk guru-guru baharu. Yang ketiga, kaunter hmm. pertanyaan itu belum beroperasi. Yang keempat, bilik persalinan itu ditutup buat sementara waktu. Hmm. Ha, cuba pilih. Ha, ha, Aiman, Aiman kata jawapannya eh, lima. Eh? Ha, ha ya? semua pelajar jawab B lah. Ha, Dayan ha, jawab D, okay. Lydia jawab D, Lim jawab D, Aisyah D, Tristan D, Fadilah D. Hmm. Betul ke Cikgu Shima? Jawapannya okay. D ke? Okey, a ke kita analisis dulu kehendak soalan ini ayat yang manakah yang mengandungi perkataan hmm. yang menggunakan morfem terikat. Maknanya pelajar kena cari perkataan yang ada morfem terikat sama ada dia imbuhan kah, sisipan kah, okey. Jadi kalau kita lihat Roman 1 pekan kata kata morfem bebas. kecil morfem bebas. Itu kan morfem bebas. Bebas, morfem bebas. Selaya morfem bebas. Mananya di sini tidak ada pun uh, eh, apa morfem terikat seperti imbuhan ke tidak ada. Sebab itu jawapan hmm, semua boleh berdiri bagi, sendiri. Ah boleh berdiri sendiri. Jadi memang betul. Kenapa jawapannya 3 dan 4 kita lihat. Pertanyaan, nih kita tanya dengan pelajar. Pertanyaan ini morfem terikat apa sebenarnya? Ha ah, dia terikat lagi. akar ke apa ke macam tu yang tadi eh? Ah bukan morfem terikat ni dia terbagi kepada tiga. Alamak. Morfem terikat satuan, <laughs> morfem terikat terbagi ke atau morfem terikat kompleks. Jadi pertanyaan ni masuk dalam morfem terikat apa? Mana satu. Ah sebab ah, belajar lah tolong, tolong ha ah, kita tulis Cikgu Zalina pun tak tahu ni. Ah kaunter pertanyaan Ha, sebelum kita bagi laluan iklan cepat sikit belajar. Oh iklan ha. ni iklan ni. Oh dah curi ha. masa. mereka kata terbahagi. Ah ha, salah tu kalau jawab terbahagi dia mesti Morfem, morfem terikat terbahagi. Ha, morfem terikat terbahagi ya, betul. betul lah. Hmm. Beroperasi pula ialah morfem terikat satuan sebab ada morfem satu sahaja ber. Okey serah kepada moderator. Okey, kita berhenti dulu untuk iklan. Stay tune. Berita baik untuk semua. Kini Akademi Youtuber memperkenalkan sistem mata ganjaran Kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul Kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Nah, nanti-nanti Bibi -nanti, jangan teruskan. Nah lagi kod yang kedua dan ketiga eh, kedua kedua dah ketiga ha kod ketiga dan keempat ha kod ketiga ialah sebab cikgu Zarian nak nampak 2020 tu ha jadi kod yang ketiga yang Itu nombor kosong ha dan oh. yang keempat ialah nombor enam okey kosong enam yeah. alright dipersilakan Okay, terima kasih kepada moderator bertugas dan control host yang setia di sana walaupun sibuk sok mong. Okay, soalan dan kita ada Nazir, Cikgu Rita. Soalan bahasa Melayu 910 Palang 2 yang ini STPM 2019. Okay, soalannya yang manakah yang benar tentang kajian morfologi? Tengok, ini asas. Tadi kan dalam sukatan ada kan Uh, tentang uh, morfologi maka ada ditanya dalam soalan masih juga dalam bentuk apa tu uh, kata apa namanya ini aneka pilihan. Ah. Okay Roman satu pengklasifikasian kata mengikut golongan dua Roman dua susunan bunyi dalam sesuatu kata. Di Roman 3, peraturan membentuk kata Roman 4, asal-usul sesuatu kata Okey, ingatkah apa tu morfologi Yang duduk exam ni kena tahu, kena ingat Apakah dia kajian morfologi ni Aa, hmm. Silakan, silakan Pelajar dah jawab ni, ada yang jawab A Aiman jawab A Lim jawab D Dadu Dayana Datu. jawab A dia jawab A, Shi jawab A, Rosmawati A, Nur Nabila A, Tristan A. Ah wow. uh, Lim wow. je jawab wow. B. Alim, uh, saya nak ambil Lim, Lim. Sebenarnya Lim, okey, kalau jawapan itu 2 dan 4 dia salah. Kenapa salah? Dalam bidang morfologi, kita tidak mengkaji tentang asal usul sesuatu kata. Asal-usul sesuatu kata ini dia ada satu terms lagi atau bidang lagi yang perlu dipelajari oleh pelajar Tapi untuk peringkat STPM dalam sukatan pelajaran kita tidak belajar tentang asal-usul sesuatu kata Dan ini istilahnya adalah bidang etimolo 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 etimologi Haa Okey jadi tidak, jadi sebab itulah soalan jawapan bagi D itu tidak tepat. Jawapan yang tepat ialah satu dan tiga. Okey. asal usul sesuatu kata bukan. Tanya kepada pelajar. Ah, ni hmm. nak terangkan kepada Lim dulu. Kenapa yes. lagi dua tu sesunan bunyi dalam sesuatu kata tidak ada dalam kajian morfologi kerana dalam bunyi ini bidang bunyi kita hanya akan belajar semasa uh, semester satu yaitu bidang fonologi. Ingat tak, fonologi yang kita belajar a bunyi vokal depan luas, i vokal belakang sempit, u eh vokal belakang sempit, u u, u vokal belakang sempit, e vokal tengah. Jadi itu ialah susunan bunyi dalam sesuatu kata, bukan dalam bidang kajian morfologi tetapi dalam bidang kajian fonologi uh, semester 1. Ah, jadi kenapa satu betul? Sebab pengklasifikasi ah, susahnya nampaknya. Pengklasifikasian kata mengikut golongan ini memang ada dalam kajian morfologi. Apa bukti? Sebab kita belajar golongan kata. Apa contoh? Contoh golongan kata ialah kan kata kerja, kata nama, kata adjektif, kata tugas. Ah, macam tu, nak ingat tu. Kenapa tiga betul? Peraturan membentuk kata. Betul sebab morfologi ini ialah satu disiplin ilmu yang berkaitan kajian tata bahasa. Sebab tata itu sebenarnya membawa maksud peraturan. Tata itu sebenarnya berasal daripada bahasa, apa nama bahasa itu, Sanskrit. Sanskrit, tata. Tata susila, tata bahasa. Jadi dalam uh, disiplin uh, morfologi morfologi ini memang ada kaitan dengan kajian tatabahasa atau peraturan bahasa. Oke, okay, contoh macam bila kita menggunakan imbuhan ber dengan betul. Uh, bagaimana susun ayat dengan betul. Macam mana kita kenal pasti kata kerja aktif transitif, uh, kata kerja aktif tak transitif. Itu semua ialah peraturan dalam membentuk kata. Oke. Okay. Baiklah. Sekarang kita lihat pula soalan percubaan Bahasa Melayu 910/2 bahagian A. Eh, Okey. Lihatlah pelajar, trend soalan ni kan dari 2019, 2020, 2000 2019-2020, lepas tu 2000 ni ini soalan percubaan 2001. Soalan pertama tu diletakkan anika pilihan. Hmm. Jadi soalannya yang manakah pernyataan benar Tentang morfem Tanya lagi morfem Kali ini umum Kalau tadi tanya morfem terikat Yang ini umum Satu mempunyai fungsi tata bahasa Dua setiap perkataan merupakan morfem Tiga boleh dipecahkan kepada unit yang lebih kecil Empat merupakan bentuk bebas yang terkecil Yang mempunyai makna Jadi apa sebenarnya jawaban pelajar? Silakan Silakan pelajar Tuliskan jawaban Anda Ha, ini dah pengalaman yang ketiga ni Menjawab soalan ni ha. Okey ha, Di sini jawapannya Semua jawab A kecuali Lim Lim jawab B Lim hmm. jawab, mari kita tengok jawapannya Lim, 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 lim. Okay. Tidak apa Lim, cikgu suka Cikgu bagi semangat dengan kamu Lim, yes. nanti cikgu terangkan Kenapa, jangan sedih Biasa Ada lagi sekarang. seorang, seorang lagi Fadila dia jawab di dadu Dadu, okey hmm. Lim dan Fadila jangan putus asa Mari cikgu terangkan kenapa Soalan ini, jawapannya ialah Eh Oke, okay. pertama mempunyai fungsi tata bahasa. Kenapa ha morfem ni dia tidak boleh berdiri sendiri? Oke, okay? kalau boleh berdiri sendiri tarafnya uh, kata. Tetapi kalau tidak boleh kalau morfem bebas, maka dis, uh, kalau morfem tidak bebas, maka di sanalah kita lihat uh, morfem tidak bebas itu akan berfungsi sebagai tata bahasa. Contoh, imbuhan, imbuhan ber Ter atau ah, contoh ah berter memper memper memperkan itu semua ialah uh, fung, apa tu dipanggil sebagai morfem terikat yang ada fungsi tata bahasa okay jadi di sana satu tu ialah imbuhan berfungsi tata bahasa jawapannya betul okay dua setiap perkataan merupakan morfem memang betul sebab kita tahu morfem tadi kan cikgu sudah bagi tahu bahawa morfem terbagi kepada dua, satu morfem bebas dua, dan satu lagi morfem terikat. Okey, kenapa tiga empat salah? Mari dengar sini ya. Boleh dipecahkan kepada unit yang lebih kecil. Bolehkah dipecahkan kepada unit yang lebih kecil? Kalau lah ber tu contoh ber tu itulah unit paling kecil kita pecahkan lagi. Potong lagi ber er. Apa akan jadi? Cikgu apa akan Be, jadi B, E, B, i R Sebenarnya morfem B, terikat kan B, B bunyinya B B, E, R, e, R. E, R. Bolehkah jadi Adakah dia dianggap lagi sebagai morfem Kalau macam begitu B, i e, R Satu-satu Macam mana Dia, ah, dia jadi, jadi macam fon Ah. ah tengok Cikgu Ina pun faham Iaitu dia akan jadi fon Fonim ah, Dia jadi huruf jadi dia tidak boleh Jadi bukan lagi konsep morfem Dia tidak jadi morfem sudah oh. ah. So yang nombor tiga tu bermaksudnya Setiap perkataan ha. tu yang lebih kecil tu Kena pecah lagi lah setiap perkataan ha. tu oh. Tapi sebenarnya ha. tidak tidak boleh. Tak boleh lah, ah, salah tak lah. Itu hmm. ah, sebab salah. Okey, merupakan bentuk bebas yang terkecil yang mempunyai makna. Okey, bentuk bebas yang terkecil yang mempunyai makna ni sebenarnya ini betul. Tetapi kenapa salah? Sebab pasangannya salah. Ah, Pasangannya salah hmm. Itulah tak betul Kita kena cari pasangan yang Dua-dua hmm. mesti betul Ya yeah, Nombor empat ah. dengan nombor tiga Tak tepat Nombor ah, empat dengan nombor dua pun betul. Tak tepat nah, Macam betul. tu Betul Okay Jadi Lim jangan putus asa Mari kita masuk bentuk kata Bentuk kata kali ini ialah Ini hafal formula ni D D M G Bukan BTS <laughs> Bukan BTS. Bukan K-pop Kita D D MG. Titi MG. Ah, ha. ha, iaitu tapi jangan tulis tunggal kosong, kena tulis jawapan yang lengkap, istilah lengkap, kata tunggal, kata terbitan, kata maju, kata ganda. Okey, kita tengok soalan. Ini oh. ialah dua soalan cikgu ambil. Itu soalan Bahasa Melayu percubaan 2021, okey, dan satu lagi ialah soalan Bahasa Melayu ulangan. 2000 eh, ulangan uh, STPM 2019. Oke, okay, kita tengok ah. Uh. Soalan bentuk kata. Okay, tengok. Soalan bentuk kata mesti berada nomor 3. Apa nomor 3 tuh bukan suka-suka hati tuh cikgu cuma letak. Cegu ambil daripada soalan peperiksaan sebenar. Di mana kedudukan soalan itu? Kadang-kadang dia 3, kadang-kadang dia 4. Okay, yang manakah perkataan yang kata dasarnya merupakan kata terbitan? Kena faham dulu tu apa maksud kata terbitan Yang menerima imbuhan Semua perkataan tu pelajar Semua pun menerima imbuhan Tetapi kita dapati dalam kata dasar dia tu Kata dasar tu sebenarnya ialah uh, Kata asal Kata asal yang belum menerima uh, imbuhan jadi pelajar keluarkan yang mana satu kata dasar itu tiba-tiba dia ada lagi Disisipkan ataupun di, diberikan kata imbuhan yang lain Oh nampak jelas Silakan belajar jawab Ah, ha, dah ada jawapan dulu. dah Aiman kata tiga B Oh okay Dayana pun kata tiga Nombor tiga ni jawapannya B Ah ha, lagi, hmm. lagi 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 cuba-cuba. Lagi lagi. Tak lagi. apa lagi. kalau salah pun bukan nak kena ha. sebut pun kita cuba je. Ha, kita cuba sahaja. Perjuangan juang. Ha, bersemuka muka, berpantang pantang hmm. kata dasarnya. Muafakat bermuafakatan muafakat. Ha. tapi ada satu yang pelik daripada empat perkataan tu. Ah, ha. hmm. ha, semua pelajar pelik. jawab B kat sini cikgu. Kathleen ah, ah, jawab aku B, aku. Tristan jawab B, Akil jawab B, Padeli jawab B, Lim jawab ah. <laughs> Lim jawab B, dadu. Ah, okay. hello Amira, no. Ah, Tristan jawab, ah, kenapa Tristan jawab A? Oh, Tristan pelik. Kenapa Akil jawab A? Ah, itulah Persoalan persoalannya. Oh. Okey, maknanya di sini daripada senarai pelajar tu, Akil mm -mm. dengan Lim dia salah jawab. Okey, ha, cikgu nak terangkan dahulu, si. Ha Perjuangan tu kata dasarnya ialah juang daripada kata akar. Dan kita dapati kata akar juang di sana di, dia punya kata dasar tidak menerima uh, kata terbitan lain selain daripada per dan an. Okey? Maknanya dia sekali sahaja menerima kata terbitan. Kata soalan ini meminta pelajar cari dua proses kata terbitan berlaku di sana. Jadi kalau perjuangan dia satu saja. Satu proses saja Juang, perjuangan Pantang pun sama Pantang, berpantang Dua proses Permuafakatan, muafakat Permuafakatan, dua sahaja Tetapi B itu menjadi jawapan Sebab dia seolah-olah ada tiga Pertama, muka Kedua, semuka Ketiga, ber maka oh, ah, kata terbitan di sana ialah semuka. Ah Cikgu harap Lim dengan Akil faham hmm. dengan ah, penerangan tersebut. Okey, semuka ni maksud dia mungkin sebab Lim dia tidak faham maksud semuka. Semuka ni ialah bersua muka. Fast sekarang, fast. ah face to face. Jadi kita tidak boleh bersuamuka sekarang ni kita cuma bersuamuka muka di alam maya sahaja. Heem. Ah Oke, okay, tiga, belum naik lagi jawapan. Yang manakah kata majmuk? Tips menjawab kata majmuk. Hmm. Cuba letak dan boleh ke tidak. Macam ha. mana tu. Ha. urus setia dan ha. muka tembok. Contoh, ni burus dah ada. Guru dan setia. Ributan ha. topan, muka dan tembok. Keluar dan masuk. Kalau boleh, itu bukan kata majmuk. Ah. Oh. Ha. Ini jawapan ni. Ni Dayana dah bagi jawapan. Ha, dia kata jawapannya A. Ha, urus setia dan muka tembok. She jawab A juga. Ha, semua jawab A lah. Ha, Siti Jakiyah pun jawab A. Lim jawab A. Tristan jawab A. Ilmiatul pun jawab A. Hmm. Ha, semua jawab A Cikgu Shimah. Semua jawab A eh, Mari kita lihat betul ke Tidak jawapan A <coughs> ni Senang ha, kok yang ni dia kata Senang kan hmm. eh. Ha tu Tristan cakap lah. Ini saya tahu dia kata <laughs> Bagus Tapi dengar sini Ada soalan kata majmuk ini Kadang-kadang minta pelajar bina ayat Nah di sini ni kadang-kadang Bila pelajar uh, soalan tu bina ayat Daripada kata majmuk Tolong tips Tolong jangan tambah imbuhan Ah, contoh muka tembok ni ingat cikgu 2016 atau 2015 pernah keluar Buka, apa bena ayat menggunakan muka tembok dua ayat. Ah muka tembok satu muka tembok eh ah, muka tembok ah betul. Jadi ada yang tambah bermuka tembok salah. jangan tambah imbuhan. Ah kalau soalan itu minta kata majmuk tambah imbuhan tulislah ayat tu dengan menggunakan kata majmuk yang telah disediakan. Yang ini senang betul. Kenapa satu urus setia itu memang kata majmuk. Okey. Kemudian tiga tu muka tembok itu memang kata majmuk makna kiasan. Urus setia pula ialah kata majmuk i, rangkai kata bebas. Ribut taupan, ribut dan taupan, ribut sama maksud dengan taupan. Taupan sama maksud dengan ribut. Ini ialah frasa nama inti campur inti. Keluar masuk Kita boleh tambah keluar dan masuk Awak ni keluar dan masuk Awak keluar Lepas tu masuk Kita boleh tambah keluar dan masuk Okey Sudah puas menjawab soalan yang ini Kita cuba pula soalan bahagian ini Iaitu soalan um, Struktur Cuba jawab ini Nyatakan bentuk kata ah, TTMJ Nyatakan bentuk kata bagi Uh, Roman 1, 2 dan 3 beritahu tu TTMG apa. Ke, ini kan sebutan ni ni, ina, cikgu Shima pun hmm. baru tahu. Ke, uh, ke, kelengke. ke, ke, tak tak, Bukan ke, ke, kan? Lengkang, ha? ya, ha? Betul lah. <laughs> Kita selalu sebutkan kelengkeng-kelengkeng kan? Ha, dari ah. jadi kecil ni. Ah dia jadi eh, atalik taling. taling. Ah itulah bila itu. cikgu Syimar Marujuk dalam tu kamus dewan ke, kan. Ke. Dia dia letakkan ya ke eh, eh taling taling ke lengkung Susah nak sebut tak betul atau tidak. Ke lengkung. Okey oh, okay. jadi cepat-cepat belajar. Oh okey. Ah jadi rumah macam tu orang apa? putih belah. Oh <laughs> betul. Bergerigis tu apa? Ah cepat sekejap je ni soalan senang je ni tulislah semua sekali okay kat sini lim tulis kata kerja kata nama kata adjektif lim lim sekarang kita bentuk kata bukan golongan kata kita dah kita dah pindah kita dah pindah dah bukan bentuk kata kita kita bukan golongan kata sekarang kita bentuk kata tadi cikgu Shima sebut TTMJ dia bukan kan Okey, kita tengok lain Aiman, Aiman hmm. jawab Kata majmuk, kata tunggal, kata terbitan Allah, kenapa sebut lagi Okey, betul tak, betul-betul tak Yang lain, yang lain Dayana, lain. Dayana Kata majmuk, kata ganda, kata terbitan Okey, okay, lagi Tengok lagi Rafiq, kata majmuk, kata tunggal, kata terbitan hmm. uh, Lagi Siti, Siti jawab Kata majmuk, kata terbitan, kata terbitan Uh, mm -hmm. Siti Khadija kata majmuk, kata terbitan, kata terbitan. Ilmiah, ilmiatul kata majmuk, kata terbitan, kata terbitan. Hmm. Okay, Okey, mari kita tengok apakah betul kan jawapan tu. Betul. Ha. Beritahu ni, ini ialah kata majmuk. Jangan tulis majmuk. Okey, kalau dalam laporan S STPM, uh, pelajar selalu tulis majmuk. Kosong. Oh, Kata majmuk, Okey, apa kejenisnya? Ini kata majmuk uh, rangkai kata bebas di eja mantap. Ah, eja mantap sebab rapat. Kemudian ke kelengkeng, susah betul lah. Ah, kata tunggal. Ah, tiada sisipan di sana tu. Ada pelajar jawab tadi kan kata terbitan dia bukan ada sisipan L tu terbitan, bukan. dia kata tunggal. Dia tak berdiri boleh. Sendiri. Ah, berdiri sendiri oh. Ha. yang ini kata terbitan betul. Ah, ha. yeah. betul kata terbitan sebab ada imbuhan bertahniah kepada pelajar. Okey, mari lagi bentuk kata. Jangan bagi cikgu kata nama, kata adjektif, kata tugas, kata kata kerja sebab ini ialah bentuk kata. Jadi jawapan kamu mesti tidak lari a uh, MJ tadi. Hmm. bentuk kata. Cepat, yang cikgu pun nak tengok kata. macam mana pelajar tulis jawapan ni sebab cikgu tak tahu. Ah, ha. mana dia? Ha sila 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 ah ha, dayana soalan minta bentuk kata ya bukan golongan kata laidia kata majmuk kata tunggal ni bukankah ini jawapan tadi ni okey sekejap hmm. sekejap okay, cepat pelajar tuliskan jawapan kita ada lagi dalam 7 minit oh, cepat cepat cepat, cepat. okey dayana kata Jawapannya kata, kata tunggal kata tunggal kata lim tunggal. kata r tu kata ganda ah r kata ganda ah bagus lim ah cikgu suka cikgu suka cikgu suka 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 <laughs> suka lagi lagi. Oh, lagi, Aa, lagi dayana kata q kata majmuk istilah khusus tapi uh, tapi Lim soalan tu um, apakah jenis kata ganda dalam ar sepatutnya tak. jawapan Lim mesti lengkap sebab kata ganda dia ada empat jenis hmm. kata ganda penuh kata ganda semu kata ganda uh, apa tu uh, kata ganda uh, perulangan okay? perulangan vocal okay. konsonan rentak Kat sini uh, pelajar jawab okey uh, Aiman Nordin e tunggal pastu, hmm. uh, tu Betul, betul. hilang dah Ah, uh, Itu <laughs> Kata majmuk uh. Ah. istilah khusus dan kata ganda semua Ah betul. Tolong jawab macam begini ya. Ah iaitu kalau soalan itu minta nyatakan bentuk kata bagi P maka barulah pelajar akan tulis sama ada kata tunggal ka, kata uh, majmuk ka, kata ganda ka ataupun kata uh, terbitan. Tetapi kalau sudah soalan tu spesifik apakah jenis kata majmuk dalam tu terus bulat kan jenis kata majmuk ada tiga, eh tiga, yaitu kata majmuk istilah khusus, kata majmuk rangkai apa tu istilah khusus, kata majmuk uh, rangkai kata uh, bebas dan yang terakhir ialah kata majmuk uh, uh, makna kiasan, uh, uh, makna makna uh, makna kiasan simpulan bahasa itu jenis kata majmuk tiga. Kalau uh, jenis kata ganda dalam R iaitu rama-rama Ini ialah kata ganda semu Kenapa kata ganda semu? Sebab kata ganda semu tidak boleh dibuang tu Rama-rama tu kita tidak boleh tulis rama Kupu-kupu tidak boleh kupu Labi-labi uh, tidak boleh labi uh, Dia mesti uh, digandakan Jadi kata ganda ini dianggap sebagai kata akar Tidak boleh berdiri sendiri Ah, uh, okay, uh. okay, sekarang kita masuk golongan kata Okay, cikgu Ah ini. Apakah jenis kata adjektif yang terdapat dalam ayat di atas? Ah, cikgu baca. Jembatan panjang itu dibina hampir dengan rumah ketua kampung. Soalan ini minta pelajar kenal pasti jenis kata adjektif yang ada dalam ayat di atas. Mana kata adjektif di sana? Kemudian berikan jenisnya. Aa, ingatkah jenis kata adjektif itu ada berapa? Mm, -mm. Cepat ha. pelajar, cuba jawab soalan ni. Kita ada lagi empat minit. Ha. Cepat, Tuliskan cepat, jawapan. Laju sikit, laju sikit. Ha. ha. Cepat, cepat, okay, cepat. kat sini kita ada SM Shantini. Ha. Jawapannya. Ah, ha. Shantini. Oh. Okay. Ha. Kata ganda semua perlu digandakan. Okay, jawapannya B. Ah, ha. B. Okay, B. Ha. Okay. Semua pelajar jawab B. Okay. Betul lah. Sebab panjang ialah ukuran. Panjang, pendek. Okey, kemudian uh, jarak di sana ialah hampir, uh, di mana hampir? Jauh. Uh, itu ialah jarak. Okay, kita tengok lagi. Ayat yang manakah mengandungi kata kerja tak transitif, transitif berpelengkap. Okey, tips menjawab di sini ialah kita cari dulu kata kerja. Kata kerja dulu cari. Bertukar, bersawah, berjemur, berbaju. Semua pelajar tahu kan garis satu-satu. Oke okay, ya, itu tips menjawab. Kemudian kita tidak tahu itu kata kerja tak transitifkah, kata kerja aktif aktifkah kita tidak tahu. Oke, okay? oleh sebab ini berpelengkap, di mana pelengkap itu? Pelengkap itu ialah penyambut di hadapan kata kerja. Mana pelengkap? Tangan. Padi. Oke, okay? di tepi pantai. Kebaya merah jambu. Oke, okay, tips untuk menjawab berpelengkap ini coba padam semua tu. Garis masa menjawab soalan periksaan. Tangan, bendang milik Pak Amit kini bertukar. Bolehkah? Kini kanak-kanak petani enggan bersawah. Bolehkah? Pelancong mula berjemur. Bolehkah? Gadis itu berbaju. Bolehkah? Mana satu yang tidak boleh? Ah, itu tips hmm. menjawab Cepat cepat tiket pelajar. Ah, pelbagai oh. jawapan diberikan oleh pelajar. Hmm. Ah, ada hmm. yang jawab A, ada yang jawab C, Lim jawab B, Pretty jawab D da dadu. Ah, tapi ah kebanyakannya jawab A. Amira jawab A, Nabila jawab A, Didia jawab A, Nur Padli jawab A. Macam mana ni cikgu hmm. Shima macam-macam jawapan ni? Okey. Pertamanya tadi memang jawapannya ialah eh sebab apa berpelengkap ini ialah penyambut di hadapan kata kerja berbagi berpelengkap tidak boleh gugur. Okey contoh bendang uh, milik Pak Amit kini bertukar bertukar dengan apa? Uh, digantungkan ayat tu. Jadi di sana tangan ialah pelengkap tidak boleh buang. Tetapi kalau ayat kedua b kini kanak-kanak petani enggan bersawah. Kita tahu dan kita paham maksud bersawa itu orang tanam padi. Kita hmm. boleh buang padi. Mana hmm. ada orang bersawa sawah sawah pisang, sawah kelapa, sawah ada, ya, ya. ya, hmm. jadi kita tahu sudah bawa padi di sana kata nama boleh digugurkan dia sana sebagai penerang, boleh gugur. Oke, okay. pelancong mula berjemur. Oke, okay. di tepi pantai itu itu hanyalah sebagai frasa Uh, perasa keterangan sebab boleh digugurkan. Pelancong mula berjemur. Uh, berjemur di mana kita fahamlah sudah di mana tempat itu. Di gadis itu berbaju. Maksud ayat ini ialah sama dengan gadis itu ada baju. Masih boleh berdiri sendiri. Okey, itu sebabnya jawapannya ialah E. Iaitu tangan tidak boleh gugur. Sebab sebagai pelengkap. Okey, inilah sebab-sebabnya lah. Sebab-sebabnya sebab, itu. Okey, yang ini lagi soalan. Nyatakan dengan lengkap jenis kata kerja yang terdapat dalam ayat. Okey, cikgu tayang sejelas jawapan kan? Okey, uh, sebab soalan ini meminta pelajar Nyatakan dengan lengkap jenis kata kerja tu mesti ditulis dengan lengkap iaitu hukuman itu berdasarkan bukti daripada badan penyiasat. Okey, sama dengan kaedah menjawab soalan tadi. Kita cari kata kerja, berdasarkan. Lepas tu bukti tu cuba buang. Boleh ke tidak? Hukuman itu berdasarkan, Cikgu Ina, bolehkah berdiri? Berdasarkan apa? Ha, gantung. Tak bolehlah. Hmm, ah, ha, jadi bila gantung kita tahu bahawa berdasarkan ialah kata kerja aktif tak transitif dengan pelengkap. Memerlukan pelengkap. Pelengkap ni ialah elemen penyambut yang wajib ada selepas kata kerja. disenang saja nih nanti, exam kan buang saja depan, kata kerja tuh boleh berdiri ke tidak? Oke, okay. kedua, benah satu ayat mengandungi kata kerja yang penaannya seperti roman 2 Oke, okay. mengkan sama dengan soalan peperiksaan percubaan hari ini ke hari itu, ayah membelikan abang songkok. Oke, okay. jangan tulis ayah mengirimkan abang songkok, sebab ada perkataan mengirimi, ada imbuhan mem. Den, dengan i, oke, okay? itu salah atau menghadiahkan tidak boleh, sebab ada kata kerja aktif transitif menghadiahi hati-hati. Jadi, kita boleh beri ayat atau tulis ayat ayah membelikan abang songkok. Jawaban lain, ibu membuatkan nenek kopi. Kita tidak ada membeli i, tidak ada. Kita tidak ada membuat tiada. Okay, yang ada hanyalah imbuhan memkan, memberikan, membuatkan. Okey, sekarang ini ini ialah soalan seterusnya. Apakah golongan kata bagi satu dan dua? Okey, jadi kita kejar masa. Okey, golongan kata bagi satu dan dua ini pelajar tahu bahawa pautan ingat asal menerima imbuhan an an lapisan pautan larian itu semua mesti kata nama. Ingat, Kemudian mengecut membiak senang ini memang kata kerja sebab apa apa imbuhan meng memang akan membentuk kata kerja Oke seterusnya Oke, okay, yang terakhir ini sebenarnya ialah slide terakhir. Ini saja ini satu sahaja. Imbuhan kean terdiri boleh membentuk kata nama, boleh membentuk kata adjektif, boleh membentuk kata kerja. Jadi di sini, bina satu ayat menggunakan perkataan berimbuhan di atas untuk menunjukkan setiap fungsinya sebagaimana yang tercatat pada petak 1, 2 dan 3. Jadi ayat pelajar mesti ada imbuhan kean tetapi membentuk kata nama. Jadi cara menjawab tengok Roman 1. Tidak perlu ada uraian, ambil balik Roman 1, tulis Roman 1, okey. Contoh Roman 1 kita faham. Kekayaan, me, kekayaan pemuda itu menjadi bualan penduduk kampung Lembah Tualang. Aik, Lembah Tualang. Okey, jadi di sana kekayaan membentuk kata nama imbuhannya. Roman 2. Cegu menggunakan subjek yang sama. Dua Hidup pemuda itu terlalu keberatan Kean kebaratan merujuk membentuk kata adjektif sifat gaya hidupnya terlalu kebaratan sifat barat macam orang putih ha. tiga membentuk kata kerja contohnya pemuda itu kehujanan semalam kehujanan membawa maksud kena hujan ayat pasif kena kehujanan Okey, sekarang pun tengah hujan sebenarnya. Jadi, jangan lupa untuk mengikuti kelas ulang kaji bidang sintaksis. Kelas kita tangguhkan. Semoga apa yang disampaikan ini memberikan manfaat kepada pelajar. Serah kepada moderator bertugas hari ini. Terima kasih Cikgu Ina. Terima kasih Cikgu Syima. Terima kasih pelajar sebab setia tunggu uh, mengikuti kelas Cikgu Syima Cikgu sehingga akhir. Uh, dan uh, cikgu uh, harap pelajar take note eh uh, beri perhatian atas apa-apa uh, tips yang cikgu Syma berikan tadi eh banyak nampaknya tips, -tips yang beri, yang diberikan secara tak langsung eh uh, dia cikgu Syma tak tulis dekat dalam slide tu tapi dia nyatakan eh secara lisan jadi pelajar perlu uh, buat catatan sendiri kat situ alright jadi itulah pentingnya kenapa kita perlu berguru eh sebab tips tu uh, datang dari Lisan cikgu tu sendiri Bukannya bertulis ha, Jadi Apapun cikgu nak ucapkan Ribuan terima kasih ha, Link untuk E-sijil ha, dan juga link untuk Rekod ha, kredit ayu telah diberikan Tapi cikgu Zalina belum berikan ha, Kod yang terakhir Kod yang terakhir kita Untuk kelas ini ialah Nombor sembilan Sembilan, sembilan, sembilan Alright So ha, Untuk itu Cikgu ha, Ingin ingatkan kepada pelajar Okay, uh, supaya pastikan uh, uh, apa dah? Uh, kalau nak uh, lihat semula kelas ni eh, sebab ada nota-nota uh, yang tertinggal ataupun terlupa nak catat boleh lihat ya, semula, layari uh, semula sama ada melalui channel Cikgu Shima ataupun melalui uh, laman uh, portal ayu www.academyyoutuber.com ataupun melalui apps ah yang telah pun muat install di dalam ah. Ah, telefon okey dan cikgu tengok inah yeah. ada hmm. satu maklumat tambahan sebenarnya hmm. cikgu shima uh, create satu channel berkaitan uh, bahasa melayu semester 2 sahaja jadi semua slide yang dikongsikan dalam uh, kelas Ayu cikgu shima letak dalam itu Ha itu maklumat tambahan tu yang penting sekali tu eh. Ha jadi pelajar boleh jadikan semua slide itu sebagai nota tambahan untuk pelajar Eh, selain daripada latihan-latihan yang pelajar jawab. Alright. Ha eh? jadi pelajar jangan lupa uh, untuk kelas uh, yang akan datang eh nantikan uh, mengikut jadual yang telah ditetapkan. Ha uh, boleh tunggu nanti jadual seterusnya nanti eh boleh semak dekat uh, laman web uh, Academy Youtuber. Okey seterusnya Uh, uh, bagi pelajar yang belum subscribe uh, sila subscribe channel cikgu Syima, cikgu Rita, cikgu Aini, cikgu Zarina. Okay? Uh, pastikan bila dah tekan subscribe tu tukar warna kepada kelabu. Kalau tekan jadi warna merah salah tu. Ah uh, tekan semula biar dia jadi warna kelabu. Tekan juga ah uh, login tu auto login. Ah kerana kamu belum uh, subscribe, subscribe itu gratis ah uh, gratis gitu <laughs> tak payah bayar. Alright Okay So itu sahaja Untuk kelas kita pada hari ini Cikgu mohon maaf Jika ada salah dan silap Kita berjumpa lagi Dalam kelas tuition Yang seterusnya Assalamualaikum Terima kasih Bye Wow Banyaknya hadiah menarik Menanti anda Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. lepaskan peluang tau dah dapat banyak hadiah menarik takkan nak lepaskan peluang layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber